Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala syurafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi amma ba'an <coughs> Rasa ni pertama kali terawih yang saya tak ada mengantuk langsung <laughs> Sebab uh, sebelum ni banyak ponting terawih kot <laughs> Dan kebetulan aa, surah yang dibaca surah Isra surah Al-Kahfi maknanya surah yang dekat lah dan uh, antara surah dua surah yang saya boleh kata selalu ulang tadabur surah Yusuf surah Al-Kahfi dan setiap kali ulang mesti akan jumpa benda baru mesti akan nampak lagi perkara-perkara yang sebelumnya tak faham dan kalau kat surah Al-Kahfi ni sekarang ni kalau tengah-tengah solat tu tadi tu macam ada persoalan yang masih saya tengah cari jawapan iaitu apa beza antara masyiah dengan iradah sebab ada banyak isu isu masyiatullah dalam surah Al-Kahfi. Okey, contoh masa apa ni? Masa habis je kisah Sabul Kahfi, lepas tu timbul isu uh, apa ni Allah Allah tegur Nabi kan. Dan Allah cakap wala taqulan li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa ayya Jadi jangan cakap kalau aku nak buat benda esok Okey, macam tu saja, tapi cakap insyaAllah tapi Allah guna perkataan illa ayya Bukan illa ayyakula insyaAllah. Tak. Allah guna illa ayyasha'Allah. Dan timbul lagi isu masyiatullah dekat kisah sahibul jannatain. <coughs> okay, kisah sahibul jannatain, kisah yang kedua. Aa, bila apa ni aa, dia tegur balik kawan dia yang sombong kat dia tu kan okay, yang pertama awal-awal tu cakap apa ni aa, kenapa kau ni tak banyak sangat harta macam aku ni kan Okay Dan lepas tu Bila dia dah masuk kebun dia Dia perasan dia bagus sangat Lepas tu esok Kawan dia tegur dia balik Dia cakap Laulah iddakhal tak Jannah takakulta Masya Allah Kenapa tak Masa masuk kebun kau ke tu Kau sebutlah Masya Allah Betapa hebatnya kehendak Allah Okay Inilah apa yang Allah kehendaki untuk aku Bukan kau yang buat kebun tu Bukan kau sendiri Yang jadikan kebun tu Bagus sangat Okay Pun kehendak Allah juga Sebut Masya Allah Begitu juga Masa kisah Nabi Musa dengan Khidir so masa dia jumpa dah Khidir sebab selepas sebelum tu kan telajak bila telajak bila patah balik baru baru terjumpa dengan uh, Khidir sebagaimana Nabi SAW ceritakan uh, riwayat terima di Muslim dan lain-lain dan <coughs> uh, lepas tu kan Khidir cakap dia uh, kau ni takkan dapat sabar dengan aku ni kan ok sebab kan Khidir cakap uh, apa ni uh, apa ni boleh tak aku nak ikut kau ok ok ala antu aliman ni mema'lim tarsyidah. Okey lepas tu dia kata kalau strategi ni insya-Allah dia, dia janji dekat dekat Khidir dia cakap engkau akan dapati aku insya-Allah sabira. dan kali ni dia insya-Allah. Okey tadi ya syallah lepas tu masya-Allah lepas tu illa lepas tu baru insya-Allah. Insya-Allah ni kata-kata siapa? Kata-kata Musa kepada Khidir. Engkau akan dapati aku orang yang sabar. Okey dia tak cakap uh, dia tak cakap sa'asbiru insya-Allah tak. Dia cakap aku sa'akunu sabiran insya-Allah. Okey aku akan jadi orang yang sabar insya-Allah. Dekat kisah a uh, Zulkarnain pula, kisah Zulkarnain tak ada secara direct perkataan insya-Allah seingat saya, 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 tapi bila tengok riwayat riwayat sebab antara benda yang Zulkarnain terlibat adalah Yakjuj Majuj. Ya'juj ma'juj bila bila Zukanan dah buat uh, apa ni tembok tu dia dah buat tembok tu dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ceritakan ah, riwayat yang sahih Ya'juj ma'juj berusaha untuk lubangkan okey tembok tu okey sebab tu Allah sebut wala tastati alahu naqba makni tak boleh nak tembus pun tapi diorang cuba buat tiap-tiap hari Nabi beritahu dalam riwayat tu dia cuba buat tiap-tiap hari tapi bila malam bila dah bila dah lewat petang diorang dapat buat lubang cahaya masuk lepas tu pasal dah lewat masa dia orang pun balik projek dia orang pun stop kejap esok datang balik Allah tutup balik lubang tu Allah tutup balik lubang tu nak dijadikan cerita Nabi cakap <coughs> bila sampai masa nanti bila sampai masa nanti mana kat hujung nak dekat dengan kiamat bila nak dekat dia orang nak keluar tu Allah takdirkan Allah takdirkan bila dia orang lubangkan bila dia dah berjaya lubangkan pada hari tersebut dan sebelum dia orang balik dia orang cakap kita akan datang balik insya-Allah. Dan riwayat tu Nabi sebutkan yakjuk Makjub pergi sebut insya-Allah. Dan esoknya bila dia orang datang balik lubang tu masih ada. Lubang tu masih ada. <coughs> Jadi seolah-olah seolah-olah keempat-empat kisah ni Allah bagi tahu betapa hebatnya kehendak Allah, masyiatullah yang mana kita tak ada apa-apa kemampuan untuk melawannya. Kita tak ada apa-apa kemampuan untuk meneka, untuk me, me, menidakkan atau menafikan. Sebab tu dalam usaha kita berjanji, kita berjanji dan kita katakan, esok saya nak buat, Allah tetapkan, serahkan itu kehendak kepada Allah. Sebab kehendak kita tak akan memberi apa-apa kesan. Sebab kita memang nak buat. Tapi kalau Allah berkehendak Tak jadi, tak jadi Yang hmm. jadi masalah bila apa? Bila kita sebenarnya awal-awal lagi tak nak buat Lepas tu kita sandarkan kehendak itu kepada Allah Dalam keadaan kita sebenarnya ada keinginan untuk tak nak buat Masa itu ia bercanggah Kerana yang Allah pesan Kalau confirm nak buat sebut insya Allah. Maknanya kalau tak confirm Jangan sebut insya Allah. Dan ni yang ramai langgar Sebagai ulama-ulama sampai sebutkan Siapa yang sebenarnya sebut insya Allah dalam keadaan dia Sebenarnya tak buat dia pembohong Dia tak nak buat sebenarnya Tapi dia sandang pada Allah Sedangkan dia sendiri berkehendak untuk tak nak buat Okey <tuh> Dan banyak lagi pengajaran ramai Tapi masa kita pendek saja Kedua Tentang iradah Tentang iradah iaitu Kehendak dan keinginan Bahasa Melayu kita tak dapat beza Bahasa Melayu kita dapat beza. Okey, iradah dalam kisah Nabi Musa dengan Zulkarnain bila eh sorry, Nabi Musa dengan Khidir, okey, bila Khidir nak beri penjelasan balik kepada Nabi Musa sebab apa? Sebab Nabi Musa dah langgar janji dia, dia cakap tak akan tanya soalan kan? Sebab uh, sebab Khidir cakap apa? Fala tasalni an shay'in hatta uhdisalaka minhu zikra. Jangan tanya apa-apa sampai nanti aku cerita. Alih-alih dia timbulkan persoalan. Kenapa ni pergi lubang kan ni? Lepas tu dah janji pula tu cakap tak nak tak nak tak nak timbulkan apa persoalan lagi. Bila bunuh budak tu timbulkan persoalan lagi. Lepas tu dia cakap, "Okey, lepas ni kalau kalau aku tanya lagi apa-apa, salah -apa, tu sahib ni." Okey, so kita clash, che. Okay. Mana macam couple pula kan. So dan dan lepas tu akhirnya uh, apa ni? Akhirnya bila dia langgar juga, bila Nabi Musa langgar lagi, Pasu uh, apa ni pasu Khidir pun bagi tahu cakap okey aku akan explain dekat ke kau kenapa aku buat benda-benda tu berkait dengan kapal kedua pasal pasal apa yang kedua bunuh huda tu Okay, dan ketiga tegakkan tembok tu okey pergi betulkan tembok tersebut dan kalau perasan <coughs> untuk ketiga-tiga penjelasan ni a uh, kat mana ayat dia Nabi Khidir gunakan perkataan fa'aratu an aibaha aratu aku nak. Lepas tu kedua fa'aradna ayubdilahuma kami nak. Jadi iradah yang pertama disebutkan iradah dia sendiri. Sebabkan apa? Disebabkan kapal tu, kapal tu dia pergi cabut kayu tu kan. Dia pergi cabut tu, dan dia cakap an aibaha. Aku sendiri nak aibkan, rosakkan kapal ni sebab apa? Sebab ada ada malikun uh, kullu ya, uh, ya'khudhu kull safinatin ghasba. Yang cuba rampas mana-mana kapal suka hati. So arat tu aku nak, aku sini nak. Okey. Lepas tu lepas tu bila tang budak yang dibunuh tu digunakan fa'aratna kami nak aku dengan Allah nak inginkan supaya faarada faaradna ayubdilahuma okay? rabbuhuma okey kami nak supaya Tuhan mereka Tuhan mak ayah budak tu sebab budak tu uh, Khidir cakap kat Musa budak ni jahat satgi dia akan buat mak ayah dia akan jadi kufur okey so satgi belum lagi kan tapi nanti dia akan jadi kufur jadi kami nak Okay. So kat situ masa tu Khidir cakap kami nak. Iaitu Allah dan Khidir. Allah dan Khidir. Nak supaya Allah Tuhan mereka gantikan untuk mereka dengan anak yang lebih baik. Dengan anak yang lebih baik. Jadi kat sini iradah berkongsi. Antara Allah dengan Khidir. Dan last sekali. Bila isu tembok tu. Isu tembok tu. Fa'arada Rabbuka. Fa'arada Rabbuka. Fa'arada Rabbuka digunakan perkataan arada dan Tuhan engkau menginginkan iradah Allah sahaja Okey? kenapa tiba-tiba kat sini fa'arad tu kat sini fa'aradna kat sini fa'arada rabbuka kenapa Tuhan je sebab fa'arad tu yang masih iradah khidir sahaja maklumat tentang raja yang nak yang nak apa ni rampas kapal tu dia sendiri tahu Okey dia tak perlu wahyu pada Allah daripada Allah pun Allah dah uh, maknanya dia maklum ini nanti kapal ni kena rampas ni kalau biarkan jadi dia sendiri yang merancang untuk lubangkan sajaga dia orang boleh baiki balik okey daripada daripada uh, kapal ni kena rampas raja tu habis semua pendapatan orang, -orang miskin ni kedua fa'aratna kami yang nak kenapa kami yang nak kenapa dia dengan Allah sebab ada dua bahagian daripada apa yang berlaku kepada anak ni tadi Okey anak ni jahat dalam keadaan dia ada depan mata. Dia ada depan mata uh, Khidir dan Khidir bunuh dia depan mata Musa juga. Okey dalam keadaan dia tengah main, bukannya buat salah apa pun apa hal main pergi bunuh orang ni. Okey tapi kerana dia ada di depan mata, ini bukan perkara yang ghaib sepenuhnya bagi Khidir. Cuma yang ghaib bagi Khidir adalah apa yang akan berlaku yang dia dapat wahyu dia dapat buat semua benda ni bukan bukan wa ma fa'altu an amri. Aku bukan buat buat benda ikut suka hati aku. Okey dia kat lepas tu. Semuanya perintah daripada Allah. Tapi ini budak ada depan mata isu apa yang dia akan buat, isu bukan itu bukan perkara yang dia boleh dia boleh tentukan. Itu perkara yang Allah tentukan. Jadi dengan kehendak dia membunuh budak tu dan keinginan Allah agar digantikan dengan anak yang lebih baik. Jadi iradah Allah dengan iradah Khidir bersama-sama. Sedangkan yang terakhir ada harta tersorok kat bawah tembok dan harta tu milik ada dua orang budak yatim ini. Okey, dia orang ada ayah soleh, ayah dia orang baik. Okey dan Allah nak satgi dia orang dah besar baru dia orang ambil harta tu. Kalau jatuh tembok tu, perasan tak perangai orang-orang kampung tu apa yang dia orang tak nak? Dia orang tak nak terima tetamu. Makna apa? Dia orang kedekut. Dia orang tak nak kongsi duit dia orang. Dia orang tak suka bila ada orang datang nak ambil makanan dia orang sebab dia orang suka simpan duit. Jadi kalau tembok tu jatuh, harta tu nampak, dia orang kaut sebab budak ni kecil lagi. Jadi Allah nak harta tu terjaga dengan memberitahu Khidir semua perkara-perkara tersebut yang ghaib bagi Khidir. Khidir tak nampak budak-budak yatim tu, Khidir tak nampak ayah dia, Khidir tak nampak harta tu dan Khidir tak tahu apa yang akan berlaku kemudian. Semuanya ghaib bagi Khidir dan semuanya kembali sepenuhnya kepada iradatullah. Kepada iradah Allah. Okey. Jadi Mungkin antara kesimpulan mudah yang kita boleh ambil semata-mata daripada apa yang berlaku dalam surah Al-Kahfi betapa lemahnya kita di hadapan masyiatullah dan betapa Allah akan bertoleransi keadaan-keadaan tertentu di mana keinginan kita iradah kita dengan iradah Allah akan selari. Okey, kita nak kenapa apa keadaan kita kena sedar hakikat di mana awal surah Al-Kahfi Allah ingatkan Nabi sebagai hamba Alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Dan Allah ingatkan juga Nabi di hujungnya bahawa Muhammad adalah manusia. Kul inna ma ana basyarun mithlukum yuha ila dan menyedari hakikat nabi itu adalah hamba dan manusia dan mesej yang sama ke sampai kepada kita yang berinteraksi dengan surah ini bahawa hakikat kita sebagai hamba dan hakikat kita sebagai manusia sangat bergantung kepada kehendak dan ketentuan Allah kita tak boleh nak sombong, kita tak boleh nak angkuh, kita kena serahkan segala urusan kepada Allah. Apa yang Allah tetapkan tentang akhirat, tentang masa depan, itu serahkan kepada masyiatullah. Apa yang kita lakukan dan memenuhi sunnatullah, perancangan-perancangan kita, maka kita tahu akan ada keadaan-keadaan iradah kita berselari dengan iradah Allah. Ada keadaan-keadaan iradah kita tak selari dan iradah Allah dan masyiatullah menguasai. Okay? Jadi apa yang akan berlaku dengan 10 malam terakhir yang berbaki tak lama lagi dan usaha kita untuk mencari Dayatul Qadar dan usaha kita untuk merendahkan diri dan berinteraksi sebaiknya dengan semua orang di sekeliling kita agar kita meraih yang sebaiknya daripada apa saja yang Allah tawarkan kepada kita adalah dengan mengenal diri kita sebagai hamba dan manusia. Okey? Jangan semata-mata kita dah banyak buat benda kita bagus ni depan Allah. Aku ni, aku ni Alhamdulillah dah banyak. Aku tak ada miss langsung terawih. Okay, aku punya Quran bagus apa semua. Dan semua itu akan menghilangkan nilai hamba dan manusia. Semua itu akan menghilangkan hamba manusia. Sebab kita kena sedar bahawa kehendak dan iradah kita bukan milik kita. Okey, saya rasa cukup setakat itu dan semoga Allah kurniakan kita kekuatan dan ketulusan dan apa saja usaha dan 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 menjadikan kita sentiasa rendah diri, menyedarkan diri kita dalam kedudukan kita yang sebenarnya di hadapan Allah tidak ada apa-apa nilainya. Allah yang bagi kita kesempatan dan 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 peluang untuk menjadi lebih baik, maka sega, kembalikan segala-galanya kepada Allah. Syukur. Okay. Aku lukau wa astaghfirullah nadhimani walakum. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyadu an illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa ala muhammad wa ala alihi wa wa baraka wa sallam.